去不听你 boyfriend 新一点。谁就是 boyfriend 新一点？谢了。Jadi dia boyfriend dia tanya sel lah. Apa cakap tanya sel? Ya lah pendek. Tak, saya just cakap macam mana yang betul je. Dia ikan pasal pendek. Tak, tanya sel lah. Siapa cakap dia tanya sel? Tak, saya sendiri dah cakap sebab saya jujur. Dia tak handsome. Dia tak handsome. Dia tak sesuai sangat dengan you. Bukan tak sesuai sangat tapi memang tak sesuai. Wow, cakap depan depan terus. Siapa cakap dia tak sesuai? Tidak, saya dah faham. Hah? Tak, saya just jujur. Yeah. Apa yang you orang jujur macam you orang punya boyfriend semua cantik? Ha? Memang boyfriend I handsome. Macam yang handsome semua saya? Memang boyfriend handsome. Siapa cakap? Kawan-kawan I semua untuk you cakap boyfriend you punya boyfriend handsome. Macam itulah boyfriend I yang paling handsome untuk I. Tapi kawan-kawan I cakap yang boyfriend I handsome. Tapi sekarang kawan-kawan you semua cakap boyfriend you tak handsome. Siapa yang cakap? Mak tak campur. I cakap. I cakap boyfriend you tak handsome. Ya. Dahlah. Kenapa you nak marah-marah? I cuma nak jujur. Dah lah, senyap lah. Pergi lah. Belah lah. Ingat kita nak kawasan ke? Ikut. Ikut. Janji, please, tak ketahukan please. Lagi. Betul? Betul. Janji? Janji.